Tiga. Okey, kita nak tengok beza perkataan pendiam dan pemalu. Video sebelum ini, pendiam ini kita panggil sebagai posiloquent, manakala pemalu adalah reticent. Posiloquent memang natural, semula jadi. Reticent, pemalu, dia jadi pemalu sebab tidak biasa atau tidak selesa. Contohnya, jika seseorang itu posiloquent atau pendiam, sama ada dia dengan orang yang dia kenal atau orang yang dia tak kenal, dia tetap cakap sikit sahaja. Di mana? Kedai. Tak kira. Orang kenal, tak kenal, keluarga, kawan, dia tetap jawab pendek saja. Tetapi kalau orang pemalu, pemalu, orang tak kenal, jawab sikit. Itu kerja sikit. Tapi kalau orang dia kenal, dia akan cakap banyak. Jadi, ada beza tu antara posiloquent versus reticent. Sorry, buruk sikit. Okay.